Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali bersama saya Cikgu Fauzan Wano. Kali ini saya akan menyampaikan PDPR subjek matematik tahun 1, topik masa dan waktu. Subtopik dia ataupun aktiviti ialah kenali jam dan masa. Okey. Tanpa menerangkan masa, kita teruskan tengok apa kemarahan, apa info-info ada di dalam projek saya ini, subjek matematik tahun 1. Ok, kita tengok masa dan waktu. Ok, subtopik kenali jam dan masa. Okay, kenali jam dan masa ini adalah muka jam ada nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Dan setiap antara satu nombor ni ada senggatan ya. Dinamakan senggatan. Di tengah dia ada 1, 2, 3, 4 senggatan ya. Untuk sampai ke sini tambah rasa tu 5. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Setiap satu antara satu nombor ni ada 5 senggatan ya. Okey, ni jarum saat yang halus ni, warna merah. Jarum minit dan jarum jam. Ada 3 jarum. Kadang-kadang ada 2 saja ya. Nah, biasa ada 3 jarum dia. Tengok, kita tengok dulu jarum saat. Okey, jarum saat. Bentuk jarum halus dan panjang. Dan ada yang warna merah, ada yang warna hitam dan berbagai warna. Okey. Kemudian jarum minit. Jarum minit pula bentuk jarumnya tebal dan panjang. Kalau dalam ni warna hitam. Warna hitam kan? Dia jarumnya tebal dan panjang. Kemudian yang ketiga, jarum jam. Jarum jam adalah bentuk jarumnya tebal dan pendek. Tebal dan pendek ya. Tebal dan pendek. Jarum jam dan jarum minit tengok sama rupa dia kan. Tapi jarum minit lebih panjang, jarum jam pendek sedikit. Manakala jarum saat lebih halus. Kita tengok semua. Lebih halus. Okey. Seterusnya kita tengok bahagian jam. Pada sebuah jam ada terdapat bahagian-bahagian dia ya, bahagian jam. Pecahannya itu untuk melihat pecahan masa dan waktu jam tersebut. Tengok suku jam. Suku jam. Ini dia. Ini dipanggil suku jam ataupun 15 minit. Suku jam ialah daripada nombor 12, nombor 2 dia tak kelihatan. 12 hingga sampai 3. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Itu sebab dia 15 minit. Dan pecahan dia ialah ni, 1 per 4 ataupun suku. Dah belajar dulu kan? Belajar suku, jam. Suku. Okey, faham? Okey, kita tengok. Ini dia suku jam tadi. Bahagian suku. Pecahan dia suku. Seterusnya kita tengok setengah jam. Setengah jam 30 minit. Kenapa 30 minit? Setengah jam separuh ya, daripada bulatan ni separuh. Separuh daripada bulatan. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi setiap nombor ni daripada satu nombor ke satu nombor ada 5 digit. Ataupun dalam ni 5 minit lah jam ni. 5 minit. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 minit. Setengah jam ni ialah 30 minit. Okey, faham? Alright, kita teruskan yang ketiga, bahagian yang ketiga jam. Bahagian yang ketiga ialah tadi suku setengah dan tambah lagi suku lagi, 3 suku jam. 3 suku jam. Tengok berapa minit ya? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Jadi kira satu-satu ni kita dapat 45 senggatan. Jadi 45 senggatan tu bermakna 45 minit. 45 minit ya. Okey, itu adalah bahagian-bahagian jam dia. Okey, apa dia bahagian tadi? Ulang balik semula.
Pertama ialah suku jam. Suku jam ialah 15 minit bagi jam. Kemudian setengah jam. Setengah jam ialah 30 minit. Dan yang terakhir, yang ketiga, tiga suku jam. 45 minit. Tiga suku jam, 45 minit. Okey. Seterusnya kita tengok pula latihan. Cuba kita tengok latihan. Nyatakan nama-nama jarum jam. Jarum jam yang pertama, jarum saat. Yang kedua, jarum minit. Yang ketiga, jarum jam. Tengok jarum saat. Lebih nipis ataupun halus ya, dan panjang. Biasanya dibuat warna merah ya. Nipis dan panjang, halus. Okey. Jarum minit pula. Tebal dan panjang. Tengok, dia lebih tebal daripada jarum saat. Tengok jarum saat halus je kan. Jarum ni, jarum minit lebih tebal dan panjang. Mana kalau jarum yang ketiga ialah jarum jam. Tebal seperti jarum minit tapi pendek ya. Tengok beza dia. Ni tebal dan panjang jarum minit. Jarum jam tebal dan pendek. Okey. Tengok lagi latihan 2. Ini saat dia dah lorekkan daripada nombor 12 hingga nombor 3. Kira dalam pecahan ini dipanggil 1/4 ataupun suku. 1/4 jam ya. 1/4 jam. Ni saya warnakan jawapan ni 1/4 jam. Ataupun 15 minit. 15 minit ataupun suku jam. 1/4 jam sama dengan 15 minit sama dengan suku jam. Okey. Seterusnya setengah jam. Ni bukan jawapannya. Sebab tu tak ada 3 suku jam. Bukan jawapannya. Jawapannya ialah 1/4 jam. Okey. Tengok latihan 3. Ini berapa? Ini adalah setengah jam kan? Tengok jawapan ini betul tak? Tak ada jawapan. Ni? Tak ada jawapan. Okey, cuba tengok yang ni. 1/2 jam. Ni 1 daripada 2 bahagian dan pecahan. 1/2 jam. Kita tengok jawapan dia. 30 minit. Iaitu setengah jam. Setengah jam 30 minit. Ini setengah jam 30 minit ya. Okey. Kita teruskan ke latihan keempat. Ni berapa ni? Berapa bahagian? 3/4 kan? 3 daripada 4 bahagian. Berapa? 3. Ni setengah. Ni suku. Ini 3/4 jam. Kita buka. Kita tengok. 45 minit. Iaitu 3 suku jam. Ini adalah 3/4 jam. Ini dia jawapannya. Sama dengan 45 minit atau 3 suku jam. Okey. Alright. Saya rasa setakat itu saja penyampaian PDPR saya yang bertajuk masa dan waktu, iaitu kenali jam dan masa dalam subjek matematik tahun 1. Okey. Saya harap kita anda semua telah memahaminya dan telah berjaya menguasai ya, dan mengenali masa dan waktu, iaitu jam dan juga jarum-jarum jam. Okey, nanti kamu buat latihan kenali jam dan masa. Okey, jadi sebelum saya akhiri ini, saya ucapkan terima kasih, selamat belajar, dan saya akhiri dengan nanti kita berjumpa lagi dalam PDPR yang seterusnya, yang tajuk lain pula ya. Okay, saya sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay. Sekian sahaja daripada saya. Cikgu Fauzan. Terima kasih.